Assalamualaikum dan salam sejahtera. MG Flash 18 Mac 2023. Teruskan bersama saya Zazrina Zainuddin untuk paparan berita menarik hari ini. Kita ke berita utama. 1,200 perwakilan PKR dari seluruh negara berkampung di Stadium Malawati di Shah Alam untuk mengikuti Kongres Nasional Khas 2023 parti itu hari ini. Ia dirasmikan Presiden Parti Datuk Seri Anwar Ibrahim. Kongres bertema Malaysia Madani, pelaksanaan sebuah idealisme, dikatakan berbeza dengan sebelumnya. Kongres khas sehari ini diisi dengan ucapan dasar Presiden, pelancaran Koperasi Keadilan KIA dan jamuan khas Presiden bersama tetamu jemputan. Tengah hari dan petang pula menyaksikan perbahasan oleh wakil negeri dan sayap, manakala naib-naib Presiden akan menggulung serta disusuli ucapan penangguhan oleh Presiden. Bekas Menteri Besar Dr. Muhammad Kirtoyo diberi amaran keras oleh Lembaga Disiplin AMNO selepas didapati bersalah kerana melempar tohmahan, mengeji dan menghina Datuk Seri Jamal Mak Yunus secara terbuka pada awal bulan ini. Pengerusinya Datuk Muhammad Hafarizam Harun berkata perbuatan itu dilakukan khir menerusi kenyataan akhbarnya yang disiarkan oleh tiga media masa antara 1, 5 dan 8 Mac lalu. Hukuman amaran itu diberikan kerana Dr. Khir memburuk-burukkan calon lain dalam tempoh pemilihan parti itu yang telah diputuskan lembaga disiplin pada 15 Mac lalu. Beliau pada 8 Mac didakwa melemparkan toh mahan, mengeji dan menghina Datuk Seri Jamal yang menawarkan diri untuk mempertahan jawatan ketua AMNO bahagian Sungai Besar dalam pemilihan parti pada hari ini. Tiga hari sebelumnya, Dr. Khir juga membuat kenyataan secara terbuka mengeji dan menghina Datuk Seri Jamal dalam kenyataan yang mengaitkannya dengan gangsterisme. Lembaga Disiplin AMNO mendapati bekas Menteri Besar Selangor itu dengan niat mahu mempengaruhi perwakilan AMNO bahagian Sungai Besar bagi mendapat undi dan sokongan dalam pemilihan parti kali ini. Kesemua tiga pertuduhan yang dihadapi beliau boleh diambil tindakan di bawah perkara 5.3 Tata Etika Ahli AMNO yang boleh dihukum di bawah fasal 20.10 perlembagaan amno. Polis memantau rapi situasi keselamatan negara dan tidak akan berkompromi dengan mana-mana pihak yang mengeluarkan kenyataan menyentuh sensitiviti agama dan kaum yang boleh mengganggu gugat keselamatan serta ketenteraman awam. Ketua Polis Negara Tan Sri Akril Sani Abdullah Sani berkata, tahap keselamatan semasa adalah terkawal. Dalam kenyataannya, beliau menegaskan bahawa polis komited untuk memastikan penguatkuasaan undang-undang dilaksana secara berterusan demi memastikan keselamatan kekal terjamin. Masyarakat juga dinasihat agar tidak mengeluarkan atau berkongsi kenyataan-kenyataan yang mampu menjejaskan keharmonian kaum atau membangkitkan kegusaran awam. Tambah beliau, mana-mana pihak yang mempunyai maklumat mengenai sebarang tindakan sedemikian boleh menyalurkannya ke balai polis berhampiran untuk tindakan selanjutnya. Berita berikutnya. Ancaman keselamatan cyber di Malaysia dilaporkan meningkat dan membimbangkan. Berdasarkan kepada statistik diberikan oleh Cyber Security Malaysia CSM, Timbalan Menteri Komunikasi dan Digital Tiong Ni Ching berkata, negara mencatatkan 4,741 kes ancaman cyber pada tahun lepas. Menurut beliau, Pusat Respons Skem Kebangsaan NSRC menerima sejumlah 3,482 panggilan tulen yang merekodkan kerugian RM27 juta ringgit bagi Januari dan Februari tahun ini. Jelasnya setakat Februari tahun ini sahaja, sebanyak 456 kes penipuan telah direkodkan. Ulas Ni Ching, Kerajaan Perpaduan memperakui pentingnya isu keselamatan cyber dan jenayah cyber dan sedang berusaha melaksanakan pelbagai inisiatif yang bertujuan melindungi rakyat dan keselamatan negara. Ia meliputi kempen kesedaran keselamatan cyber dan aplikasi Protect 360 yang memberi keselamatan lengkap privasi dan perlindungan identiti pada peranti, selain perlindungan terhadap perisian hasad, pancingan data dan cubaan penggodaman. Polis menahan tiga lelaki yang dipercayai terlibat memukul dua pekerja restoran nasi kandar terkemuka di Cyberjaya seperti dalam video yang tular. Ketua Polis Daerah Sepang ACP Wan Kamarul Azran Wan Yusuf berkata, kejadian dilaporkan berlaku kira-kira pukul 7.30 malam kemarin. Beliau berkata tiga lelaki berumur antara 50 dan 51 tahun itu telah ditahan di Balai Polis Cyberjaya dan Ibu Pejabat Polis Daerah Sepang antara pukul 1.40 pagi dan 10 pagi semalam. Katanya ketika kejadian, pekerja di kedai terbabit telah menegur salah seorang daripada tiga lelaki itu kerana menggunakan jari untuk mengambil lauk di seksyen nasi kandar kedai terbabit. Akibat ditegur, mereka kemudian bertindak agresif dan mula memukul mangsa. Jelasnya, pekerja kedai itu turut dipukul menggunakan pengepit makanan besi di bahagian kepala dan badan menyebabkan mereka mengalami lebam serta luka, antaranya di bahagian kepala, badan, leher, bahu serta tangan. Kes disiasat mengikut seksyen 324 kanun keseksaan kerana mendatangkan kecederaan serta seksyen 427 dan seksyen 506 kanun sama kerana melakukan tindakan menakut-nakutkan secara jenayah. Kerajaan Negeri Kelantan diminta supaya menghentikan cerita kondon yang anak tirikan berhubung hak menjadi tuan rumah Sukan Malaysia Sukma 2024. Timbalan Menteri Belia dan Sukan Adam Adli Abdul menjelaskan keputusan penggiliran dibuat bersama dan ia bukan sehari dua. Melalui hantaran di Facebooknya, beliau kesal kerana perkara berkenaan dipolitikkan dan ia menggambarkan ketidakjujuran mereka yang berkenaan. Sebelum ini, Menteri Belia dan Sukan Hana Yeo telah membuat laporan polis berhubung kenyataan Ketua Pemuda PAS Kelantan Muhammad Kamal Muhammad mengenai isu penganjuran Sukma. Menerusi ciapan Twitternya, beliau berkata pejabatnya telah membuat laporan itu susulan dakwaan Muhammad Kamal bahawa beliau telah menafikan hak Kelantan untuk menjadi tuan rumah temasha berkenaan. Katanya lagi dakwaan itu adalah satu fitnah kerana pengerusi jawatan kuasa Belia, Sukan dan Badan Bukan Kerajaan NGO Kelantan, Wan Roslan Wan Harmat, telah bersetuju untuk negeri itu menganjurkan edisi 2028 yang memberikan masa tambahan bagi membuat persediaan dan pembinaan fasiliti sukan di Kelantan. Baik, berita itu tadi mengakhiri MG Flash untuk pagi ini. Teruskan layari portal www.malaysiagazette.com dan ikuti kami di semua platform media sosial di Facebook, Instagram, Twitter dan TikTok untuk perkembangan berita dalam dan luar negara. Assalamualaikum dan salam hormat.